Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera pelajar IHT01. Kita teruskan pelajaran kita dengan video kali ini. Saya amat gembira dapat bersama dengan kamu dalam menerangkan setiap tisu yang kita akan pelajari dalam video kali ini. Kita dah banyak bercakap tentang plant tissue dan kita juga dah merujuk sedikit tentang animal tissue, di mana kita tahu tissue ini adalah a group of cell. Maksudnya banyak sel di mana menjadi satu kumpulan dan mula menjalankan carry out the specific function. Maka untuk kita lihat tissue yang berikutnya ini dinamakan sebagai nervous tissue. Pastinya function dia adalah melibatkan receive, menerima receive, dan lepas dia terima proses dan dia akan ke proses dan dia akan transmit the information kepada sepanjang tubuh badan kita. So they are important in receive, process and transmission of information. Nervous tissue ini adalah satu bentuk tisu yang terdiri daripada sel. Sebab saya sebut tadi kan bahawa tisu ni ada group of cell. So sel yang terlibat adalah neuron. So cell in a nervous tissue that generate and conduct impulse called neuron. Ini adalah nervous tissue cell. Sel dia. Dan neuron ini fungsi dia transmission of impulse. Nerve impulse. Transmission of the nerve impulse. Saya tak nak kamu guna perkataan-perkataan lain yang seperti mana saya tunjukkan dekat sini. Pergerakan impulse kita panggil transmission of impulse. Okay, so jangan sebut sebagai send impulse ataupun sebagainya. Saya gemar kamu guna perkataan transmission of nerve impulse. So, nerve tissue ini terdiri daripada sel yang kita namakan sebagai neuron. Ini adalah satu sel neuron. Nama pun sel pastinya mesti ada nukleus. Di manakah nukleus dia? Nukleus dia terletak pada satu kawasan utama yang dinamakan sebagai cell body. So ini adalah semua cell body, di tengah ni cell body. So nukleus terletak pada cell body. Daripada cell body ada bahagian yang akan bercabang dalam menerima impuls. Bahagian yang bercabang untuk menerima impuls kita panggil dendrit. So dendrit ni cabang-cabang yang keluar daripada cell body. Dan fungsi dendrit ni adalah receive the impulse, menerima impuls. Cell body akan kawal tindakan neuron. Dia control the neuron activity di mana processing of the impulse berlaku dan impulse itu akan dihantar semula. Macam saya sebut, saya tak nak guna perkataan send. Saya guna perkataan transmit the impulse. Impulse transmission berlaku pada bahagian yang panjang ini bermula daripada cell body sampai ke hujung ini kita panggil dia sebagai axon. So axon, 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 axon sampailah terminal axon. Semua berwarna kuning. Bukan yang ni saja labeling ni ya. Semua yang berwarna kuning sampai ke hujung adalah axon. So mari kita lihat bagaimanakah kita nak faham tentang neuron ini. Neuron. Ya, itu neuron ya. So neuron ini kita bahagikan dia kepada 3 jenis neuron. Yang pertama kita panggil sensory neuron. Yang kedua motor neuron dan yang ketiga interneuron. Dalam ketiga-tiga ni saya suka kamu fokus kepada motor neuron terlebih dahulu. Ini adalah gambar motor neuron. Motor neuron ini adalah satu bentuk neuron yang akan terlibat untuk transmission of impulse. Dia akan transmit impulse from where? Dia akan transmit impulse from the central nervous system to the effector. Iaitu contoh effector adalah muscle or gland. Mari kita tengok satu persatu dekat motor neuron ini. Motor neuron ini ada beberapa bahagian penting. Yang pertama sekali macam saya sebut tadi, saya suka kamu study tentang cell body dia terlebih dahulu. Sebab pada cell body ada nukleus. So cell body contain nucleus and other organelle. Di sinilah dia akan penting untuk control the neuron activity. So kalau saya tanya kamu apa function cell body, control neuron activity. Daripada cell body keluarlah projection yang dinamakan sebagai dendrit. Ni tepi-tepi ni semua dendrit. Ni nampak dendrit. Dendrit ni short dan highly branch.
Dan dia akan penting untuk receive. Highlight perkataan receive. Receive the stimulation and conduct electrical signal to cell body. Dia menerima stimulus dan dia bawa stimulus ni pergi ke sel body. Bila sampai sel body akan kawal neuron activity dan dia akan hantar impulse tadi melalui axon. So axon adalah longer than dendrite, lagi panjang daripada dendrite ni. Dan axon ini penting to transmit. Guna transmit ya. Transmit ataupun conduction. Transmission atau conduction berdua-dua boleh guna. So transmission of impulse away from cell body. Dia akan bawa impulse ni away from cell body. Ini axon. Sepanjang ni axon. Dendrite, cell body, axon. 3 ni. Axon ni adalah benda yang paling panjang pelajar. Sepanjang axon ni dia akan ditutup. Dia ditutup oleh myelin sheath. Myelin sheath ni adalah terbentuk daripada Schwann cell. Myelin sheath arise from the Schwann cell that enclose axon. Fungsi myelin sheath adalah untuk electrical insulation, penebat elektrik. Penting tak untuk tebat axon ni? Penting supaya dia dapat melajukan impulse transmission. Accelerate the impulse transmission. Apabila dia ada penebat, maka impulse kelihatan melompat daripada penebat. Lompat dari penebat, lompat dari penebat, lompat. Dan dia akan melompat dengan pantasnya menuju ke axon terminal axon. So ini kita faham tentang motor neuron. Selain motor neuron, ada lagi 2 neuron yang berlainan. Kita mulakan dengan sensory neuron. Sensory neuron ini, dia akan receive impulse from receptor. Tangan kita terkena gigitan nyamuk. Nyamuk gigit kat tangan kita ni, nyamuk gigit. Dan gigitan nyamuk ni adalah stimulus. So stimulus ni akan diterima oleh sensory neuron dan dia akan bawa ke mana? Dia akan bawa kepada central nervous system. So receive impulse from stimulus, receive impulse from the sensory organ. Okay, receive impulse from the receptor. Ulang sekali lagi, receive impulse from the receptor pada kulit. Dan dia akan hantar kepada central nervous system. Central nervous system CNS ni adalah otak kita dan saraf tunjang. Dia akan penting untuk fikir dulu. Dekat otak dan saraf tunjang, at the central nervous system, terdapat satu neuron yang dinamakan sebagai interneuron. Ini gambar interneuron. They are found within CNS. Dan dia penting untuk integrate dan store sensory input. Dia penting untuk kawal. Nah, kemudian barulah dihantar kepada motor neuron, transmit impulse from the central nervous system pergi ke motor organ atau effector. Baik, kita ulang sekali lagi. Digigit nyamuk yang akan menangkap impulse ini, yang akan mentafsir perkara ini adalah receptor. Okay, receptor. Receptor mengesan sebarang perubahan stimulus. So, apabila reseptor kesan perubahan stimulus, kawan kita panggil kita high. So, telinga kita mendengar. So, telinga kita ni adalah reseptor. So, reseptor ni adalah satu benda penting untuk mentafsir stimulus. So, apabila telinga mendengar, maka telinga ni, reseptor yang ada pada telinga akan transmit impulse to the central nervous system melalui sensory neuron. So, sensory neuron receive signal from receptor, transmit to the central nervous system. Sampai ke otak, otak akan mentafsir. Neuron penting yang ada pada otak adalah interneuron. Interneuron akan integrate impulse tersebut. Oh, dengar macam suara orang. Dia kata. Dan dia akan tafsir informasi tersebut. Okeylah, kita geleng kepala tengok siapa tu. Bila nak geleng kepala tengok siapa itu, maka CNS akan hantar impulse melalui motor neuron. Motor neuron transmit impulse from the CNS daripada otak to the effector, iaitu otak leher untuk kita geleng tengok siapakah rakan kita yang memanggil. Okey, faham ya? So, transmit impulse from receptor to CNS, sensory neuron. CNS pula have interneuron, important to integrate and store sensory input. Kemudian daripada CNS kepada effector adalah motor neuron. Motor neuron transmit impulse from the CNS to the effector untuk tindakan.
Jadi fahamkan semua ini pelajar. Antara satu axon kepada axon yang kedua terdapat nodes of Ranvier. Nodes of Ranvier ni kamu akan tengok gambar dia dalam nota. Dan dia adalah penting untuk speed up impulse transmission. Okay, baik, itu saja pelajaran kita pada video kali ini. So, jumpa lagi pada kelas kita akan datang. Kita akan fahamkan lagi lesson kita pada hari ini dalam latihan yang kita akan bagikan nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.